Sige, Sam, gano. Happy birthday! Merry Christmas! Sam, Guleting. iPhone. Oh, baro cellphone neta la. Jo. Sis. Magkastikan niya. Ay, bokya. Bokya, bokya. Bokya, bokya. Hey, bokya. Mga cellphone neto. Happy New Year! Hello. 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 Ah, siapa tak beri regalo yuk? Kayak jebus kejek, hendak pun ada lagi tweetkan korta. Nih, masa kacang. Oh, baru telepon. Aku ada tu yang pikir nak dia nanti, dia lekat tu. Yeah. Nih, dah apa yuk? Oh, dah apa ye? Aritos. Wow, ganda. Unak no cellphone. Yay! Thank you, Ana. Ah,